Aloha, Assalamualaikum. Abang buat video ni, abang nak test sesuatu di Discord. Okay, abang ada buat bot baru. Dan bila abang upload je video baru, bot tu akan ping korang. Bot tu akan message basically bagi tahu kat korang yang abang dia ada upload video. So, abang ni tengah baru je buat benda tu. Abang dia nak test benda tu jadi ke tidak sebab tu abang ni buat video ni. Okay, kalau korang belum tonton video Mekan Matuk yang abang baru masukkan tu, abang akan letak link dekat bawah. Pergi tonton video tu, okay. Yes, itu je abang sebenarnya. Reason abang buat video ni adalah untuk feature baru tu. Abang harap boleh jadilah. Maksudnya, setiap kali abang upload video je, korang terus dapat notification di Discord bagi yang dah join abang punya Discord server lah. So, kalau korang belum join Discord server, pergi ke luangan deskripsi di bawah. Korang boleh join Discord server abang dan korang pilihlah bahasa yang korang nak dalam Discord server. Sebab abang punya Discord server ni sebenarnya ada ramai dari luar negara. Jadi, mereka akan berbincang dalam bahasa Inggeris. Kemudian yang di dalam Malaysia, daripada Indonesia, daripada Brunei ke Singapura yang nak cakap bahasa Melayu, boleh pilih bahasa Melayu, bahasa Malaysia lah. Okay, tak kisahlah. Nama Abu Tris, bahasa Melayu. So, korang pilih bahasa korang dan korang akan dapat masuk ke semua channel-channel bahasa Melayu. Kalau korang pilih bahasa Inggeris, korang akan masuk ke semua channel-channel bahasa Inggeris. Kepada yang dah join, pergi ke select rose. Abang kalau tak gambar, select rose, pergi ke situ dan pilih satu bahasa. Okay? Yes. Ambil masa 2 saat untuk buat benda ni. Abang harap korang boleh buat dan kemudian kita boleh terus berrickroll dan sebagainya dan hantar memes dan sebagainya di kita abang punya Discord. Abang harap siapa yang dah join Discord abang boleh meriahkan Discord abang dan boleh invite siapa-siapa lagi yang belum join atau siapa-siapa yang minat nak join. Dan yes, bila korang join, korang akan dapat notification 2 kali di YouTube, insyaAllah. Mungkin kalau korang activate YouTube dan juga di Discord 2 kali. Jadi korang tahulah dapat tengok video abang ke apa. Okay, so video ni dah lebih daripada 2 minit sebab abang punya point abang cuma nak buat 2 minit video 2 minit dan abang minta maaf sebab kualiti audio sangat teruk, tapi abang buat ni memang kata express. Okay, edit pun akan express. Ribuan terima kasih kerana menonton. Abang akan tinggalkan korang dengan satu perkara. Sorry.